Assalamualaikum dan hai now, bersama saya Ismail dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Terkini, Instagram akan mula memberikan notifikasi jika pengguna dikesan menggunakan perkhidmatan pengikut dan like palsu. Jadi bagi memastikan platform mereka bebas daripada aktiviti palsu, sistem kecerdasan buatan akan mengesannya dan kemudian membuang semua interaksi palsu ini. Instagram turut akan menyaran pengguna untuk menukar kata laluan bagi tujuan keselamatan. Seterusnya, Apple dilaporkan mengurangkan penghasilan ke semua iPhone baru mereka iaitu iPhone XR, iPhone XS dan iPhone XS Max. Cadangan ini dilakukan kerana jualan iPhone baru ini tidak mendapat sambutan seperti yang disasarkan oleh mereka. Jadi bagi mengelak mempunyai stok berlebihan, penghasilannya telah dikurangkan. Kemalangan jalan raya melibatkan bas ekspres dilihat semakin meningkat dari hari ke hari. Oleh itu, panel kaji semula Shore RRP mencadangkan kesemua bas ekspres perlu memasang kamera lidar, tali pinggang keledar dan juga sistem brek yang memperlahankan bas jika hilang kawalan. Penguatkuasaan ini akan bermula seawal tahun 2020. Sitos adalah pelapor kredit di Malaysia, kini telah hadir dengan sistem Secure ID iaitu sistem pelindungan identiti dan memelihara maklumat secara komprehensif. Melalui Secure ID, notifikasi akan diberikan sebaik sahaja apabila terdapat perubahan pada profil seperti permohonan baru, pembayaran lepas, perubahan had kredit atau banyak lagi. Bersama-sama dengan itu juga, Sitos turut hadir dengan notifikasi berkaitan penipuan dan cara mengelak darinya. Bagi anda yang berminat, Sitos Secure ID ini boleh didapati pada harga RM99 setahun. Jadi sekian sahaja daripada saya Arif Ismail untuk rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya.